Today, we're gonna be checking out a small town called Kuala Kubu Baru. It's one of those places where I've heard of so many times but never actually been to. And there's no guarantee that this place is gonna be interesting in any way, but given its tragic history, I think it's worth a visit. So we'll be driving from Kuala Lumpur up to Tanjung Malim using the Plus Highway, then taking a ride from there all the way down to Kuala Kubu Baru. Okay, kita orang dah sampai Kuala Kubu Baru. Actually, aku dengan seorang kawan aku, tapi dia tak nak masuk dalam video ni, so that's that. Kuala Kubu Baru ni is quite interesting sejarah dia actually. Dulu dia ada satu penempatan kampung ni, nama dia Kuala Kubu. Dia betul-betul kat kaki bukit di mana ada satu empangan yang dikenali sebagai empangan Sungai Selangor ataupun empangan Selangor. Pada tahun 1920 berapa ke something, hujan lebat, terlampau lebat sampai empangan tu pecah. Dia terlampau banyak sangat air, dia pecah dan dia membanjiri seluruh kawasan kampung Kuala Kubu ni, yang sekarang dikenali sebagai Ampang Pecah. Nama Ampang Pecah tu pun datang daripada perkataan empangan pecah. Zaman tu empangan dibuat daripada kayu. Empangan tu tak dapat menampung air tu, dia pecah. Banjir teruk kat kawasan kampung ni, diorang terpaksa berpindah. Masa banjir tu, 33 orang mati. Diorang pindah ke lokasi baru yang dikenali sebagai Kuala Kubu Baru. So then, bila diorang dah pindah elok semua, diorang bina balik empangan tu. Now, empangan tu dah dibuat oleh batu lah dan selamat. So, itulah sejarah Kuala Kubu Baru ni. Aku sekarang dekat Ampang Pecah ni dan dia ada sungai kat sini. Aku rasa sungai ni yang punca banjir dekat Ampang Pecah ni. Dia overflow kan, empangan tu pecah, air penuh kat sini, dia banjir teruk kat seluruh kawasan Ampang Pecah ni. So kawasan Ampang Pecah ni adalah satu perkampungan lah, perkampungan yang biasa. Dia nampak lebih kurang macam Kampung Kelanggit. Pernah ada Kampung Kelanggit dekat Taman Melawati tu. Sungai kat sana, perkampungan dia kat belah kiri ni. Tu macam ada stadium kat situ. So ni kita dah sampai pekan dia Kuala Kubu Baru. Macam-macam juga, ada stadium, ada kedai makan, medan selera semua. Ni sama je macam mana-mana pekan kecil yang lain, cuma beza dia aku rasa sejarah di sebalik pekan ni. And I thought it was a really small town, but actually it's a really big town. Dan kawasan pekan dia ni saja sangat-sangat teratur dan terancang dan bersih. Don't make music for the masses, but I always fit a track for a casket. Though I probably never sell amounts massive, I will always try to give you something classic. And that's real, even if I'm dead broke, and I'll always be the first till the end. So I do what I can and I'll take what they're giving me, and try to make a buck in this land of liberty. Don't let me get carried away, so I don't get carried away, to be buried and lay in the dirt. My man, for what it's worth, I try to put everybody that I love first. Kita orang duk cari kolam air panas dia, tak jumpa-jumpa. Dia kawasan pedalaman sangat, dan actually kena lalu tembus satu kawasan perumahan ni. Dia memang betul-betul dalam. I mean, patutlah aku baca dekat blog semua, orang susah nak jumpa tempat ni. Oh, tu ada apartment apa tu? Macam polis. Macam waterport apa, apa?
Wih, panas, panas. So kita orang datang nak tengok je lah tempat ni, bukan nak mandi sangat pun. Tak, mandi ke? Boleh mandi, dia open to public. Panas tu lah, macam tak kena gaya tengah hari buta mandi kolam air panas kan. So tempat ni tak adalah fancy mana, it's nothing fancy, it's just a small kolam air panas. Okay, so moving on, it's getting really really hot. Sekarang dah dalam pukul 1 tengah hari macam tu. Tapi kau perasan nak perempuan tadi semayang dekat pondok tu tak habis-habis kan? Dekat kolam air panas tu tadi, kita orang tengah lepak-lepak, perasan dah seorang perempuan ni pakai telekung tengah solat dekat satu pondok ni, pandang ke sana. Dan kita lepak je kat situ nak tunggu dia habis. Nak tanya dia lah kat sini kena bayar ke apa, ke mandi ke, macam mana, apa keadaan dia. Kawan aku tak bawa seluar mandi, so kita nak, kalau boleh mandi, kita nak cari seluar lah untuk mandi. Tunggu-tunggu dia tak selesai-selesai solat. Aku tak tahu berapa rakaat dia solat, tapi memang tak habis-habis. Dan sampai kita orang terus jalan ke kereta, daripada dalam kereta tu kita orang tengok dia lagi, boleh nampak daripada dalam kereta tu kan, tengok dia lagi, dia tak habis-habis. Lepas tu last dia dah habis, lepas tu dia doa lama. Tak tahulah, sebab dia mungkin dia perempuan, dia dengar ada lelaki datang, dia takut, dia just pura-pura teruskan semayang ke apa, aku tak tahu. Tapi yang aku tahu memang lama sangat-sangat, dan tu bukan sekadar 4 rakaat, memang lama. Dan agak pelik juga, tempat tu sangat-sangat terpencil, dan kenapa seorang perempuan datang ke situ untuk semayang. Weh, pelik. Okay, moving on, kita nak pergi ke Empangan pula. Nak tengok Empangan yang punca banjirnya Kuala Kubu, sampai diorang kena pindah ke kawasan baru kan, nama, dan namakan dia Kuala Kubu Baru kan. Apa-apa. Okay, so kita orang dekat lookout point Empangan Sungai Selangor ataupun Empangan Kubu Baru. Memang tak berapa nak nampak lah, banyak sangat semak kat sini, tapi ini je lah yang boleh nampak. Ada satu lagi tempat masa kita nak masuk tadi, nampak, betul-betul nampak Empangan tu. Sekejap lagi singgah sana sekejap kot. So beautiful. Tapi bro, aku still muskil pasal perempuan yang semayang tadi. Tak, aku rasa ni dia semayang sunat ke apa ke kan. Tak, sebab apa, dia tak target time ni orang datang tu, time panas kan. Tapi tempat terpencil tu bro, mungkin dia jaga situ. Dia jaga situ tu, logik lah. Okay, we found another spot yang boleh nampak tasik tu. Hell yeah, ni baru clear. Tengah-tengah makan tadi hujan lebat gila, aku berlari ke kereta, basah gila baju semua. Okay, so kita orang pun dah on the way balik. Kenyang pun dah kenyang, hujan pun dah berhenti. Kita orang balik ikut jalan lama, because kita nak buat one last stop, nak lalu Rawang Bypass. Gayat aku tengok Rawang Bypass ni. Tapi nak berhenti tak boleh, dia jalan ni tak ada bahu, dia tak ada bahu jalan eh. Bahaya kalau nak berhenti, so kita lalu je lah. Memang nama pun bypass, kita bypass saja. Okay, that was actually an awesome closing to the vlog. Ni satu penutup untuk vlog ni yang terbaik, dan penutup untuk tahun ni juga.
for all the trips that I've done. I'm gonna end the video right here. Thanks for watching. New videos every week. Don't forget to subscribe. Until we meet again in the next one, live it, log it, the movement is real. Peace.